Rasa yang kacau rasa dia punya bisnes. Ain pakai Kid Woo for the first time lah. Ain tak pernah pakai Kid Woo. Ini peluang Ain untuk pakai Kid Woo dan Ain suka sangat. Hello. Love. Sebenarnya Ain nak baju ni. Dia tak kasih, dia dah caras dulu eh. Okay, baju siapa yang dicaras? Izzati Amira. Yeah, love sangat Izzati Amira. She's my senior in Raffles, so I'm very honored. Oh, really? Yeah, di sini aku to pakai Izzati Amira and to be her muse tonight. Oh, bagi budak-budak fashion dulu. Dia kan budak-budak fashion. For me, I rasa fashion should be something that is very you and something that is very effortless and tak nampak that you're trying too hard. Yeah. Fashion should be something you. Boleh copy paste boleh tak? Sebab dia nampak lebih arif. So, I'm copy paste. Controversy, controversy. Yeah, it's comfortable lah. Apa yang pakai tu, you kena selesa. Yeah, you rasa selesa paling penting and yang paling penting lagi, nampak elok kot mata you. Kalau mata you rasa tak elok, tak elok lah tu. Betul. Actually, benda tu sangat susah. For the past 10 years, kita orang nak pilih. I mean, nak betul-betul identify. Tapi I rasa at the end of the day, Shals is also me. So, apa-apa DNA Shals tu adalah DNA I juga. It's something that I nak keluarkan to the world to see what I can do dari segi kreatif. So, I think this may selari, tapi it's a platform that I boleh explore to do something different. Yeah. Dia idola saya tau. Saya beli baju-baju dia semua. Yeah. Dia idola kita. Shals. Lebih kurang. Ni serius lah. Sebab, okay, ni kita puji lah. Bukan nak kipas . Sebab I suka sangat brand Shals sebab apa, dia sangat selesa. And then kita bukannya macam nak pakai baju, bila kita beli baju daily, kita bukan nak runway all the time kan. Yeah, kita bukan Midi Daniel kan. So kita nak pakai something yang selesa. Betul, yang tapi still nampak casual. Presentable kan. Yes, still nampak presentable. So I rasa yang kacau rasa dia punya bisnes. Konsep lebih kurang. Kita tak larang. Siapa I paling excited? Mungkin bos-bos M-Bank lah. Yang berduit ya. Yang berduit lah. Untuk adik saya. Aduh. Saya dah kahwin. Aduh. I rasa everyone yang dalam creative industry and fashion industry, I always get excited bila I jumpa diorang, because you know, bila lagi, selalunya kita tak jumpa diorang all the time. Diorang selalu sama dia yang behind the scene. So hari ni dapat jumpa all the creative people behind the amazing brand. So yeah.